Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fauzi Harun mengesahkan pengikut kumpulan Syiah telah ditahan oleh pihak berkuasa agama negeri Selangor dan Johor kerana kesalahan menyebarkan fahaman Syiah di negara ini. Dalam serbuan itu, pihak polis katanya hanya membantu pihak berkuasa agama negeri, bukan membuat tangkapan seperti dipaparkan dalam media sosial. Tangkapan ini bukan apa ni, kita facilitate pihak Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri Pinaan. Dan tangkapan ini memanglah kita, seperti mana kita sedia maklum, kita negara yang mengamalkan ahli sunnah wal jamaah, dan Majlis Fatwa Kebangsaan telah pun secara jelas bahawa amalan-amalan lain itu tidak boleh diamalkan. Jadi kita tindakan itu bukan tindakan kita, tindakan Majlis Agama Islam Negeri-Negeri Berkenaan, dan saya memang confirm tangkapan itu telah dilaksanakan. Tapi detail itu saya tak dapat nak bagi on the spot ketika ini. Tapi tangkapan ini memang berlaku dan kita facilitate. Semalam, Pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Johor, JAINJ, Amran Abdul Rahman mengesahkan pihaknya menahan 21 lelaki termasuk 3 warga asing dipercayai rakyat Singapura selepas disyaki mengadakan majlis berkait dengan ajaran Syiah malam kemarin. Seruan kira-kira jam 10.05 malam dilakukan bahagian penguatkuasaan JAINJ bersama pihak polis di sebuah rumah di Ulu Tiram, Johor Bahru. Dalam seruan itu, pihaknya turut merampas buku, majalah dan kain rentang berkaitan ajaran Syiah. Tangkapan itu hasil risikan pihak jabatan dengan pihak PDRM sejak 3 bulan lepas.